Hi YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. So hari ini kita ada part kedua untuk peraturan gel blaster, peraturan tidak rasmi. Okay, peraturan tidak rasmi gel blaster part 2. Dan memang kalau anda sayang kepada permainan ini, silalah follow dan juga tegur kalau jumpa yang tidak follow, kawan-kawan ke apa ke. Alright, jom kita mulakan. Okay. Bersambung balik dengan part 1, sekarang kita part yang kedua dan ini yang peraturan tidak rasmi yang keempat lah, iaitu menggunakan terma atau panggilan khas iaitu gel blaster. Okay, ini sangat-sangat penting. You tengok benda ni dia loncat-loncat keluar, memang sangat penting. Anda kena panggil dia gel blaster. Okay, janganlah gunakan nama panggilan seperti abang yang ni, walaupun saya tahu ni daripada Filipina. Ha, dia panggil Gun. No, jangan. Ha, ni tengok, ni Malaysian ni. Ha, napang. Lepas tu pistol. Ha, ni senapang, senjata. Ha, you nampak tak kesudahan dia macam mana? You baca ni sikit. Ha, memang tak lain tak bukan saya blok lah. Okay, dan ingat, jangan gunakan nama panggilan macam ni. Walaupun saya tahu benda ni dah biasa kan kita panggil, tapi try lah biasakan diri anda juga. Mulai sekarang janganlah panggil senjata ke, pistol, senapang, weapon, gun, AK, ataupun you panggil nama tu teruskan AK-47 ke, rifle ke, sniper ke. No, Jangan panggil macam tu. Kalau anda nak panggil pistol, anda kena panjang-panjangkan nama dia, pistol jenis blaster. Kalau anda nak panggil sniper ke, sniper jenis blaster. Panjang sangat kan, memang penat kan anda nak cakap macam tu. So, jangan. Kalau tak, saya memang block lah. Saya memang block. Sean ni memang suka block orang. Memang yang melanggar peraturan yang dibuat oleh Blaster Mania ataupun Sean, memang berkesudahan dengan block. Ini kalau anda tak minat ataupun anda tak happy ataupun anda tak suka dengan perbuatan Sean ni, jangan buat. Kalau anda buat juga, memang saya block. Anda nak hate, anda nak jadi hater ke, anda nak benci ke, terpulang pada anda. Sebab saya nak jaga permainan yang ni. Dan juga kenapa perkataan ni sensitif sangat, kenapa serius sangat, pernah tak anda terfikir? Okay, ketak kan? Saya cerita sikit. Contohlah, kalau anda dah terbiasa menggunakan perkataan-perkataan macam tu, kalaulah anda beli barang ni, anda akan melalui bank kan? Kalau di bank tu, anda akan memasukkan time anda transfer lah bank. Kalau anda menggunakan ATM dengan cash tu lain lah. Katakan kalau anda transfer online. Ini contohlah, bank statement daripada Maybank yang biasa kita akan dapat setiap bulan. Contoh. Ini anda tengoklah, ni orang lain punya lah. Katakan kalau anda dah terbiasa dengan ayat-ayat yang sensitif tadi, anda letak reference ataupun rujukan apa yang anda beli. Anda dah terbiasa, anda letak pistol. Ini dia letakkan apa, affiliate commission lah, prepaid reload lah, supaya dia tahu kan. So ini sebenarnya apa yang anda letak kat reference akan muncul pada kita punya statement, you tahu. Contoh anda dah biasa letak pistol, anda letak AK-47, anda letak senapang, memang benda ni akan print keluar di sini ya. Pihak bank akan nampak. Dan manager, ini case benar, bukan Sean reka-reka. Manager daripada bank Maybank pernah call saya selepas dia melihat banyak sangat macam tadi ni lah, banyak sangat dia punya reference ni ada ayat-ayat sensitif macam ni. So manager bank, dia call saya, dia tanya, apa bisnes yang kau buat? Kenapa banyak sangat benda macam ni?
Ha, you ni memang pengedar apa? Senjata api ke apa? Ha, memang serius ya ni. Kenapa serius sangat? Kerana kalau banyak sangat, diorang tak monitor. Ataupun dah selepas mereka monitor banyak sangat, dah bagi nasihat jangan. Kalau buat lagi, memang tak lain tak bukan, mereka akan buat laporan lah. Dan kalau mereka buat laporan, bukan laporan kepada bank negara, laporan kepada Man in Blue. Okay? Kalau mereka dah buat laporan, you jangan ingat seller je yang ada masalah tau. Sebab kalau dia trace, dia boleh trace account yang anda masukkan duit tu kepada seller ni. Artinya anda sebagai buyer pun, anda akan terlibat dah bersama. Ha, jangan main-main. Dan mungkin anda akan menyebabkan orang lain juga yang terlibat, akan terlibat sekali. Contohlah, orang lain letak okey je, blaster, toy ke apa kan. Yang anda pula letak benda-benda yang merapu-rapu macam tu. So, kalau dah memang kena check, semua orang yang masukkan payment ataupun wang kepada bank account tertentu akan dicheck ah. So, jangan ini memang serius ah. Okey. Dan ingatlah, hanya gunakan nama seperti water gel blaster, gel blaster, blaster. Ha, ini senanglah, water gel blaster ni kan panjang sangat. Gel blaster pun agak panjang. Panggil je lah blaster. Blaster dan blaster. Ingat, senang je blaster. Ini memang adalah mainan khas untuk kami ni. So, memang mainan khas akan ada nama khas. So, nama khas dia ni, blaster. Tak nak blaster gun. Ada gun tu pun tak nak. Blaster je. Panggil blaster je. Okay? Alright. So, ini yang kelima. Yang tadi tu penting lah. Ingat lah. Daripada anda kena saya block, ataupun daripada kita ada masalah, bukan saya ada masalah, anda ada masalah, kita ada masalah, Try lah. Janganlah. Gunalah ayat blaster. Sentiasa ingat. Ingat dan ingat. Guna ayat blaster. Nak pakai pistol ataupun nak panggil pistol ke apa, sniper ke, kena panjangkan dia. Pistol jenis blaster. Sniper jenis blaster. Alright? Okay. So, yang ni yang kelima. Dan blaster ni, kalau peraturan Blaster Mania yang tidak formal ataupun tidak rasmi, memang khas untuk 18 tahun ke atas sahaja. Ataupun 18 tahun ke atas dengan orang dewasa. Alright, memang saya faham. Di kebanyakan kotak di blaster ni, dia ada tulis 14 plus age. Artinya umur 14 tahun ke atas dah boleh. Tetapi no, memang kalau you nak deal dengan kami, kecuali kami tak tahu anda tu berumur ataupun bawa umur, kalau saya tahu memang sorry lah. Sebabnya apa? Sebabnya budak-budak sekarang ni, memang diorang buat benda-benda yang kita tak boleh fikir tau. Kita fikir dia budak je, dia takkan buat benda macam tu. Tapi memang dia akan buat. Ha, ini memang popular lah satu masa dahulu. Ni daripada Indonesia ni. So siap dihisap rokok lah, macam-macam lah. Dia belagak macam orang dewasa lah. Dan ibu bapa penjaga dia pun macam tak jaga. Okay. So memang kalau anda 18 tahun ke atas ataupun dewasa, baru boleh deal. Kalau tidak macam mana? Kalau tidak, maybe anda dah terbeli ni. Sebab you tahulah budak-budak ni kan, dia excited sangat-sangat. Dah beli ni, dia bawa pergi ke sekolah. Kalaulah dia bawa pergi ke sekolah, memang dia akan menunjuk-nunjuk di sana kan. So, kalau tak ada hal yang serius, dia tunjuk kawan dia berkerumun lah pada dia. Kalau serius, dia bawa jauh-jauh sekali, dia tembak cikgu sekali ke, guru besar ke, boleh naik paper tau. Janganlah. So memang saya takkan jual, kecuali saya tak tahu. Dan kalau anda nak beli macam mana? Katakanlah anda minat sangat dengan blaster ni. Macam mana? Boleh. Panggillah ibu bapa atau penjaga anda, message ataupun contact dengan Sean untuk beli. Dan selepas itu menjadi tanggungjawab kepada ibu bapa dan penjaga anda untuk menjaga anda ataupun cara anda macam mana main. Alright? Dan peraturan tetap kena follow lah. Walaupun anda bukan bawa 18 tahun ke bawa 18 tahun ke bawah tu, walaupun anda ni dewasa, peraturan tetap adalah peraturan lah. Kena follow. Seperti apa yang kita dah cakap tadi, you kena follow ya. Kalau tak, memang Man in Blue akan muncul lah. Alright? Ingat. Okay. Dan yang keenam ni, bermain di tempat khas yang tertutup atau terkawal. Okay, nak main blaster ni sebenarnya ada tempat khas dia. Tak boleh main seperti yang kita dah cakap di part 1, di tempat-tempat yang apa public memang tak boleh ya. So, nak main di tempat khas yang atau tertutup tu di mana? Mesti yang ada tanya macam ni kan? Ha, di sini. Contoh, padang paintball. Anda boleh main. At least lah, padang paintball ni merupakan tempat yang
paling sesuai lah bagi saya, sebab di padang paintball kan, main paintball tu kan dah tembak-tembak semua tu. So memang orang tak heran lah kalau anda bawa blaster jenis yang macam mana pun dalam tu, kecuali organizer tak bagilah. Alright. Ataupun padang blaster, saya panggil padang blaster lah, ataupun blaster field lah. Seperti yang kalau di KL ada combat, ada di Penang pun ada. Ataupun ada kalau di KL ni, selengo-selengo ni saya tahulah sikit. Ada yang memang dah sorok-sorok semua tu, saya tak tahulah. Yang ini memang consider dia buka lah untuk perniagaan. So try lah pergi ke tempat-tempat macam ni. Ni kalau ni di Ampang ataupun di kilang yang terbiar, pastikan keadaan tu selamat lah. Jangan yang dah nak hampir roboh tu anda pergi ya, nanti cedera pula kat dalam tu. Dan memang selain daripada kilang terbiar macam ni, anda carilah car park yang dah macam terbiar ke, ataupun car park yang terjaga. Anda deal lah dengan guard ke ataupun management mereka supaya anda boleh main dalam tu lah. Pandai-pandai lah deal tu. Ataupun di resort-resort yang tertentu, ada resort yang diorang buat apa aktiviti-aktiviti macam ni lah. Dia bagi company-company untuk buat apa, latihan kendiri ke apa, orientasi ke. Ada, memang ada. Cari. Kalau tak, carilah dusun peribadi ya. Dusun anda, dusun ibu bapa anda ke, dusun datuk ke, nenek ke, yang memang jauh daripada pandangan orang awam. Memang dusun tu kan kau punya, kau memang ada dipagar kan. Macam tu lah, anda main dalam tu lah. Jangan di public lah. So tempat-tempat macam ni memang public lah. Jangan, jangan lah, never. Jangan sekali main di sana. Okay. Alright, dan yang ini yang ketujuh, ini yang last lah. Sebab dah panjang lah video ni. Modifikasi yang terlampau. Okay, kalau anda nak sekadar pasang part ke, macam scope ke, nak pasang silencer ke, apa handle ke, nak apa grenade launcher ke, apa-apalah mag ke, anda nak letak part dan accessory yang bermacam-macam, itu okay. Contoh kalau anda nak buat modifikasi ringkas, anda tukarlah o-ring, jadikan air seal tu bagus. Tukarlah spring, tapi janganlah spring melebih-lebih, sebab spring yang melebih-lebih ni dia akan membawakan FPS yang tinggi. Dan kalau FPS yang tinggi, memang ketepatan tu ke laut lah. Ataupun tukarlah motor sikit, pakailah hoop up untuk meningkatkan accuracy dia. Ini semua yang patut lah. Okay, tukar bateri yang bagus. Macam kita punya Samurai ni memang bagus, memang kuat. Ataupun tukarlah gel ball yang berat dengan keras, berbantukan ataupun berdasarkan kepada you punya blaster. Okay, janganlah buat modifikasi yang melampau. Maksud melampau tu, ini memang benda real lah. Saya tak tahulah ni sniper jenis apa. Yang melampau maksudnya, macam ni. Tengok, ini daripada Australia lah. FPS sampai 400 FPS, memang gila lah ni. Walaupun ketepatan dia ke laut pun, kalau anda duduk dekat memang cedera. So nampak ni, ini Mat Saleh lah, dia buat apa social experiment ke apa, dia tembak badan dia dengan gel ball. Tengok, walaupun gel ball tu jelly, dia kurang apa kecederaan dia, tapi kalau FPS tinggi sangat memang macam ni lah juga, dan dalam keadaan yang dekat lah. So janganlah, kalau anda adalah boss ataupun pengelola ataupun orang yang menguruskan game tu, anda kenalah monitor FPS tak boleh tinggi. Hadkan di bawah 300 ataupun 200 berapalah yang anda rasa sesuai lah. Jangan bagi tinggi-tinggi, melainkan game tu adalah untuk expert ataupun khas untuk mereka yang bermodifikasikan hebat-hebat. Janganlah bagi, kalau tak cedera nanti, ada case lah juga ya. Okay, kita rasa dah sampai ke part yang kalau ada lah. Kalau ada part 3, kita jumpa lagi pada part 3. Dan try lah, komen sikit lah. Info macam ni berguna tak? Dan boleh tak anda follow? Itu yang penting. Dan satu lagi, boleh katakan last lah. Benda ni ataupun game blaster ni sebenarnya mempunyai risiko yang sangat tinggi. Risiko kecederaan pun ada. Risiko kena apa, kena penguatkuasaan ataupun melanggar undang-undang, semua tu memang consider ada juga. So risiko dia memang tinggi ya. Kepada anda semua ni, kita jaga kita lah supaya tidak menimbulkan masalah, dan game kita ni ada masalah. So anda kenalah follow lah, try your best lah, follow kita punya peraturan macam ni setiap satu tu, dan harap tidak terjadilah masalah-masalah macam ni. Dan last sekali,
saya nak cerita risiko ni sebenarnya atas tanggungan anda sendirilah ya. So pandai-pandailah, pandai main, pandai simpan ya. Okey, saya rasa sampai di sini sajalah untuk video part yang kedua ni. Kita jumpa lagi pada part yang ketiga kalau ada. Alright, saya Sean daripada Brassmania. Kita jumpa lagi selepas ni. Bye.